Assalamualaikum dan apa khabar semua? Untuk episod kali ini saya nak unboxing tool terbaru saya hanya di Zoiso. Let's roll! Terima kasih kerana terus menonton channel saya. Ini boleh dikatakan video pertama saya untuk unboxing tools. Saya dapat request ada orang minta saya share sikit tentang tools dan sebagainya. Disclaimer, awal-awal disclaimer, ini bukan paid review ke dan sebagainya. Ini adalah tool saya sendiri yang saya beli sendiri sebab saya ada upcoming project yang memerlukan tool ni. Okey, sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang telah subscribe saya. Alhamdulillah channel ini telah mencapai first 1000 subscribers. Okey, tak sangka korang sudi untuk subscribe dan terus menonton channel saya. Dan untuk siapa yang belum, silalah subscribe channel ni. Mungkin anda akan dapat update-update dan informasi-informasi tentang macam home, lebih kepada home improvement lah. Dan kepada siapa yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Dan teruskan menonton video-video saya yang akan datang. Ok, so sekarang kita akan terus kepada unboxing box ni. Alright. So mula-mula kita buka dulu kotak ni. Baru je sampai petang tadi. Saya sebenarnya tengah shoot video ni dalam keadaan panas sebab lighting sana sini. Kipas pula tak boleh on sebab kalau kipas on nanti bunyi kipas masuk sekali dalam video. So tak apa, sekejap je kita habis buka ni and then tengoklah. Oh, besar tak boleh. Berat tahan. Okey, inilah dia tools terbaru saya. Dia nama Bosch. Ia adalah set combo daripada Bosch. Set combo untuk 18 volt, hammer drill dan juga angle grinder. Mana nak start? Untuk pengetahuan, saya bukanlah die-hard fan Bosch ke sebagainya, dan ini juga bukanlah review, lebih kepada unboxing. Sebab untuk review saya perlu pakai dulu alat ni. Tapi sekarang saya nak unboxing je. So kita tengok apa ada dalam. Inilah apa yang ada dekat dalam. Apa yang ada dekat dalam ni. Okay, first kali kita akan dapat bag daripada Bosch. Oh, besar bag dia. Besar ni. Ok, depan ni macam ni. Cantik juga. Saya pernah beli juga barang Bosch. Last time saya beli drill 12 volt. So dapat juga bag. Tapi kecil lah, warna biru, tapi ni lagi lawa. Ok, and then buka, kita akan dapat manual. So benda ni normal manual. Item angle grinder dengan bateri 18 volt. Okay, so berat, firm. Okay, ini anda akan dapat dah dalam set combo ni. Saya letak dalam bag ni. So ini adalah guard untuk angle grinder ni. Buka sekali guard. So kita akan pasang. Tak apa, saya tengok dekat manual ni. Saya pernah ada angle grinder. Bukan pernah ada, memang saya ada angle grinder. Saya memang ada. Tapi kenapa saya nak beli lagi kan? Sebabnya angle grinder yang saya ada tu bukan cordless. Jadi untuk dia corded lah, wired. Jadi untuk projek saya akan datang ni, saya rasa lebih convenience kalau saya ada satu cordless angle grinder. Sebab saya akan review apa projek tu nanti.
saya akan buat video lah untuk projek tu, buat big punya projek jugalah. So saya beli dulu. Okay, ini adalah alat-alat lah untuk air grinder. So kita ada apa ni, untuk tukar dia punya mata disc ni, untuk handle dia dan sebagainya. Okay, semua ada dalam ni. Kita juga dapat disc, cutting disc daripada Bosch. Dapat 3. Kita dapat 3 untuk potong metal. Tak ni. Wow, besar charger dia. Okay. Ini adalah charger untuk bateri. Besar charger dia. Okay. Ini first time saya ada tools 18 volt sebenarnya. So macam perak sikit lah kan. Perak ni bahasa tak tahu lah. Sebab saya orang Perak, kata perak macam jakun lah, macam okay. So nampak macam very heavy duty lah. And then kita buka tu seterusnya. Ada kecil. Tengok. Okay. Ini adalah hammer drill lah. So dia bagi mata untuk hammer drill. STS plus 1 untuk 10mm. Okay, dia bagi mata 10mm satu, 6mm. 6mm ni size biasa lah untuk kita nak gantung rak ke apa ke yang untuk home use. Kita akan pakai mata 6mm. Okay, and then 8mm. Dia bagi 6mm ada 2. Jadi dia bagi 4 mata dan 4 mata drill, tapi 3 jenis saja. Sebab 6mm ni ada 2, and then dia bagi 8mm dan 10mm. Okay, mata daripada Bosch. Ini adalah manual untuk tadi manual untuk angle grinder dan juga charger. So ni manual untuk hammer drill. Okay, letak tepi dulu. Ini apa? Dan ini adalah hammer drill 18 volt dari Bosch. So kenapa saya nak sangat beli yang ni? Sebab ini adalah model terbaru 2020. Dia brushless. Okay, yang grinder tadi tak brushless, yang ni brushless. Okay, ini brushless. So dia cordless. Dan saya ada drill. Sebelum ni kalau saya nak tebuk dinding konkrit lah, maksudnya saya akan gunakan drill yang berwire. Sebab yang cordless drill yang saya ada hanyalah 12 volt. So kalau yang ni 18 volt, dan memang untuk hammer lah. Yang saya ada tu bukan untuk hammer, hanya untuk drill dan juga impact. So ini penambahan terbaru lah dalam koleksi peralatan saya. Lebih mudah untuk saya tebuk dinding. Sebab wife saya suka asyik-asyik nak pasang rak kat sana, nak pasang rak kat sini. So ini tak payah nak pasang kabel wire-wire, plug in. Terus dia ada beberapa mode dekat sini. Kita ada hammer, and then ada juga untuk chisel, I think. Kita kena dekat dia punya ni lah, menu ni. Okay, yang ni rasanya guide dia. Yes, kita masuk sini, tekan kot, tekan. And then okay, besi ni tak nampak. Kita letak atas meja dulu. Oh, dia boleh diri macam tu. Okay, ni tadi
dia bagi juga dengan ni untuk marking lah. Kita just tekan boleh laras macam tu. Dan sebenarnya saya jarang guna marking ni, sebab kalau saya nak drill apa, saya akan mark dekat mata drill tu terus. Okay, saya akan tunjuklah dalam video-video yang akan datang. Mungkin ada projek, mungkin ada yang nak tahu macam mana nak drill dinding, sebab ada juga orang tanya. Benda tu basic tapi still ada orang tak tahu. Okay, saya akan tunjuk. Dan yes, okay, ini memang saya rasa mungkin sebab saya, apa yang saya cakap ni semua assumption, sebab saya baru buka kotak, saya tak pernah pakai lagi, jadi assumption lah. So ini adalah dust cup, maksudnya kita boleh collect dust. So ini dust cup. So bila anda drill ke dinding, sebenarnya anda akan menghasil, bila kita drill dinding tu konkrit kan, simen, dia akan menghasilkan dust lah, habuk simen yang banyak, dia akan jatuh. So habuk simen ni yang lecehnya, kita tak boleh sapu macam tu je. Lepas sapu kita kena mop pula, bersihkan dan sebagainya. Jadi kalau ada dust cup macam ni, dia akan, mungkin cup tu, dust tu dia akan masuk dalam ni, jadi kita terus buang dalam tong sampah. So dia tak akan kotorkan lah bahagian-bahagian rumah. Okay, cara dia mungkin pasang kat sini ke, saya tak tahu, kena baca manual dulu. Okay, jadi itu adalah yang anda akan dapat kalau dalam package combo Bosch 18V hammer ni. Peralatan utama dia adalah angle grinder dan juga hammer drill. Kedua-duanya heavy duty. Kalau korang tengok kat sini ada tulis heavy duty. So untuk Bosch, dia ada beza normal dengan kalau ada logo heavy duty ni, harga pun beza. Okay, so heavy duty ni dia macam tahan sikit lah untuk aktiviti lasak lah. Okay, yang ni bateri dia pun ada indikator. Okay, itu bateri indikator. Inilah yang anda akan dapat dalam combo Bosch 18V hammer, drill dan juga angle grinder. Anda akan dapat bag, angle grinder, peralatan aksesoris untuk angle grinder, hammer drill, dapat dust cup. Terima kasih kerana menonton, dan minta maaf kalau ada sebarang kekurangan lah, sebab ini first video saya buat unboxing. Saya tak pandai sangat buat unboxing ni, jadi kita cubalah kan, cuba. Sebab terima kasih sekali lagi kepada semua yang dah subscribe saya, sehingga saya berjaya mencapai first 1000 subscribers. Diharapkan anda terus menyokong saya, dan kepada anda yang belum subscribe, silalah subscribe saya dan juga turn on the notification button untuk update-update yang lebih menarik. Okay, sehingga kita bertemu kembali di video-video yang akan datang hanya di Zul Yusuf. Signing off.